Ingat, pastikan insurans dah cover kereta anda in case kena sondol dengan kebal. Tipi. Tipi, awak okey ke? Tipa, tersebutlah Alkisah Cinta Raya. Tipi dan Tipa mengikat jiwa. Hati terpaut dilafazkan saja. Kusangkakan real, rupa-rupanya. Angan-angan belaka. Tolong hati-hati di jalan raya. Kalau nak bawa laju, hai ya kena cover-cover. Tak kira king of the road atau kereta kuasa. Kuda, tahulah kau single tapi sayanglah. Yelah kuda. Tahu tak boleh kita bau sangat ke? Kereta kau dah garang, kau berhati bertaman. Bila nak ajak tipa jadi lebih dari teman. Sedih boleh cover, jiwa lara tak tertahan. Takut kena friendzone, kita hanyalah kawan. Eh, confess saja. Kau reject jangan. Mengaku je lah. Takut nak cuba. Nanti mak tanya jodohnya mana, diprotekkan ada. Tak susah mana. Apa yang tak susahnya? Lain-lain aja. Ni iklan apa? Kalau dah sayang, hai tak perlulah nak cover-cover. Tapi insurans kena lah cover. Musim-musim raya ni, segala jenis kebau keluar. Ada kebau lemah, ada kebau innocent macam ayam, ada kebau bagi sisa pun salah. Dan ada kebau yang bagi salam. Assalamualaikum. Tipi. Hai, Tipa. Nasiblah, Abang.